Datin Sri Rosmah Mansor, istri bekas Perdana Menteri Malaysia Tun Najib Razak, mempunyai nasib yang sama seperti suaminya. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memerintahkan Datin Sri Rosmah Mansor dipenjara 10 tahun bagi setiap pertuduhan serentak dan denda 970 juta ringgit Malaysia bersamaan lebih 3 triliun rupiah Indonesia. Bekas wanita pertama Malaysia didapati bersalah atas 3 pertuduhan rasuah membabitkan projek hibrid solar untuk 369 sekolah luar bandar di Sarawak bernilai 125 bilion ringgit Malaysia. Kesemua hukuman penjara adalah selama 30 tahun, tetapi mahkamah memerintahkan supaya hukuman dijalankan serentak, jadi Rosmah hanya dipenjarakan selama 10 tahun. Hakim menggantung hukuman penjara dan denda sementara menunggu rayuan di Mahkamah Tinggi Putrajaya. Mahkamah turut menjatuhkan hukuman penjara 30 tahun kepada Rosmah jika gagal membayar denda itu. Suasana perbicaraan menjadi sunyi apabila Datin Sri Rosmah Mansor yang baru didapati bersalah atas 3 pertuduhan. Istri bekas Perdana Menteri Najib Razak menitiskan air mata apabila hukumannya diringankan. Rosmah Mansor menangis, memohon belas ihsan daripada mahkamah. Tanpa sebarang teks, istri Datuk Sri Najib Tun Razak mendakwa beliau adalah mangsa keadaan dan tidak sepatutnya dihukum atas jinayah yang dilakukan oleh orang lain. Dari kandang tertuduh, Rosmah memberitahu mahkamah bahwa pihak lain masih bebas, sedangkan dia tidak tahu bagaimana untuk berurusan dengan Jepak Holdings. Apa yang berlaku kepada saya boleh berlaku kepada Anda, anak Anda, atau cucu Anda pada masa hadapan. Anda telah melakukan ini kepada suami saya dan Anda mahu keluarga saya menderita. Rosmah juga mendakwa beliau kini ketua keluarga sejak Najib dijatuhkan hukuman penjara 12 tahun dan denda 210 juta ringgit Malaysia baru-baru ini berhubung skandal Mega 1MDB. Sementara itu, Rosmah turut memberitahu dia tidak pernah menerima sesen pun daripada projek hibrid solar itu. Sejak suaminya Najib Razak menjadi Perdana Menteri Malaysia, Rosmah Mansor telah menjadi perhatian umum. Dia menjadi sasaran cemuhan rakyat Malaysia karena koleksi beg tangan berjenama mewah, pakaian dan barang kemas. Rosmah Mansor juga menubuhkan unit baharu di bawah pejabat Perdana Menteri yang dikenal sebagai FLOM, wanita pertama Malaysia yang mendapat kritikan daripada orang ramai Malaysia karena FLOM bertanggung jawab mengendalikan keperluan operasi Rosmah. Kegemarannya terhadap kemewahan, terutama beg Birkinnya, menjadi tumpuan berikutan pemeriksaan di rumahnya pada 2018. Ketika itu, Suruhanjaya Pembasmian Rasuah Malaysia merampas lebih 500 beg tangan dan 12.000 barang kemas yang dianggarkan bernilai 270 juta dolar Amerika. Sebahagian daripada wang yang dicuri daripada 1MDB digunakan untuk membeli barang kemas, termasuk kalung berlian merah jambu bernilai 27 juta dolar. Rosmah Mansor merupakan keturunan pendatang Minangkabau dari Salilamak, 50 kota, Sumatera Barat. Semasa pencarian rumah pada 2018, pegawai penguat kuasa Malaysia merampas 500 beg berjenama dan jam tangan mewah daripada koleksi Rosmah Mansor. Terdapat beg jenama Hermes Birkins yang harga seunitnya boleh mencecah 300.000 dolar Amerika. Beg Bian dibeli di kedai butik termahal The House of Bian di California, Amerika Serikat. Yang pernah masuk ke butik untuk membeli belah, pelanggan akan membelanjakan kira-kira 1,4 bilion rupiah. Rosmah Mansor gemar memakai jam tangan mewah seperti seri Roger Dubuis Haute Jewelry dengan harga 7,2 bilion rupiah, dan untuk dapat membelinya pelanggan mesti membuat temu janji dengan jenama ini terlebih dahulu. Rosmah juga mempunyai jam tangan Frank Muir bernilai 1,2 bilion rupiah, Richard Mille Lady RN 007 yang berharga 1,7 bilion rupiah, dan jam tangan jenama legenda Swiss Hublot. Kemudian Rosmah Mansor juga suka memakai gelang dari brand Jacob siri Zebra Safari bernilai 5,9 bilion rupiah.